Angkat sumpah barisan ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor juga dijangka Jumaat ini. Perkara itu dimaklumkan Menteri Besar Johor Dato' Insinyur Hasni Muhammad dalam sidang media di Kota Iskandar, Iskandar Puteri. Senarai nama calon-calon ahli mesyuarat akan dipersembahkan kepada Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar selewat-lewatnya esok bagi membolehkan majlis perlantikan dan angkat sumpah dibuat dengan segera. We submit more than 10 kerana kita mengemukakan cadangan nama-nama. So, tidak wajar kita hanya hantar 10 saja. Maksudnya itu bukan cadangan. Itu, so, cadangan ini lebih daripada 10 orang lah, 10 nama. Tambah Menteri Besar, barisan ahli Majlis Mesyuarat Negeri akan melibatkan pelbagai kaum dan tidak hanya tertumpu kepada Melayu sahaja.